Kedudukan Malaysia dalam Indeks Kebebasan Media Dunia yang merudum kepada kedudukan ke-107 dari 73 membuktikan sifat kuku besi kerajaan hari ini, kata Ahli Parlimen Perikatan Nasional Wan Saifulan Jan. Katanya laporan Reporters Without Borders yang disiarkan semalam itu adalah mengenai situasi pada 2023. Sebaliknya, katanya lonjakan kedudukan Malaysia ke tangga ke-73 tahun lepas adalah cerminan bekas pentadbiran PN pada 2022. Bagaimanapun, beliau mendakwa ia menyekat laman media yang dikatakan mengkritik kerajaan dan membatalkan PAS media rasmi Harakat Deli. Wan Saiful berkata wartawan dan aktivis media sosial ditakutkan dengan tindakan undang-undang sekaligus menyekat kebebasan bersuara. Beliau berkata kedudukan Malaysia di tangga 107 hanyalah baik sedikit daripada Burundi di kedudukan 108, Mongolia dan Zimbabwe